saya sokong kepada mereka yang nak keluarkan duit RM10,000 tu walaupun dia tak ada apa nak buat. Sebab bila kita boleh dapat akses untuk keluarkan duit tu, kita letak tempat lain, kita in control. Berbanding dengan kita letak dekat KWSP, kita tak ada kawalan. Betul tak guys? Kita tak boleh sewenang-wenangnya keluar. Jadi bila kita ada peluang untuk keluarkan, cepat-cepat keluarkan. Rules number one, kita nak in control. Kita yang tentukan duit tu nak buat apa. Betul tak? Okay, so tu yang pertama. Yang kedua, apa nak kena buat dengan duit RM10,000 itu? Okay, yang pertama, ini advice saya. Ada dua kategori orang. Yang pertama, orang-orang yang dia tak pernah ada pengalaman buat bisnes. Nasihat saya, jangan gunakan duit RM10,000 ini untuk buat bisnes. Kita tak nak orang yang dia terclose, ada orang lain close dia supaya dia beli produk, beli stok untuk dia buat bisnes, tapi dia first time buat bisnes. Dia tak tahu menjual, dia tak tahu dunia online, dia tak tahu menjual secara face to face. Maka yang ni bahaya untuk dia. Sebab dunia bisnes ni adalah satu dunia yang tidak ada jaminan. Duit, kalau kita nyak RM10,000 untuk buat bisnes, anytime boleh hilang dan bungkus. Namun, kalau kita punya mindset, aku dapat RM10,000, aku nak buat bisnes dan aku tahu risiko dia, duit ini bakal hilang, maka silakan. Untuk orang yang tak pernah buat bisnes, nasihat saya, RM10,000 tu letak dulu tempat yang selamat. Tempat tu dia lebih kurang semacam KWSP je. Okay, tapi dia kita in control. Kita anytime boleh liquidize, kita boleh cairkan cepat-cepat if anything happen. Kalau ada apa-apa emergency, kita boleh cairkan cepat. So kita boleh buat macam-macam. Mungkin kita boleh letak dekat mana-mana tempat pelaburan ASB, kita boleh beli emas, kan, kita secure the money. Rules dia ialah we are in control of our money. Betul tak? Korang dah pernah rasa dah, bila kita ada letak duit dekat dalam KWSP, kita tak in control. Padahal tu duit kita, kita tak ada kawalan. So kita nak dalam kita punya financial punya perjalanan ni, kita nak semua kita punya portfolio duit ni kita in control. Beli emas ke, kita yang pegang emas tu. Kalau kita nak invest kat mana-mana, kita in control untuk keluar duit masuk tu. Kalau nak buat bisnes juga, nak mengembangkan duit tu, bagus. Advice saya ialah gunakan seminimum yang mungkin. Contoh, dia keluarkan RM10,000, gunakan RM1,000 sahaja. Start small. Mulakan dengan yang kecil-kecil. So maksudnya, anything happen, kita hilang RM1,000 sahaja, kita ada RM9,000 lagi. Kita secure the money. Okay? So rules dia, don't lose money. Jangan hilang duit tu. So mana-mana kita nak letak, kan, kita nak jangan hilang duit tu. Macam mana kita nak buat? So ada beberapa tempat yang saya cakap tadi. Okay? So boleh letak ASB, letak tabung haji apa semua tu untuk kita letak. Tapi kita kena tahu rules dia, kita faham. RM10,000 tu tak boleh jadikan kita kaya raya pun. Kita punya mindset adalah untuk secure the money. Okay? Secure, sambil-sambil tu kita boleh generate sikit income. So macam tu. Kalau kita start, katalah buat bisnes bermula dengan RM1,000, lepas tu kita dah boleh dapat momentum, lepas tu kita nak tambah, kita start dengan daripada RM1,000 itu tadi. Okay? So itu saya punya cadangan. Dan untuk kawan-kawan yang ada hutang-hutang yang berat, so selesaikan dulu hutang-hutang yang kecil-kecil, hutang-hutang yang mana kita boleh selesaikan, kita selesaikan. Okay?